we just getting started? Pak, saya cuma dibayar orang buat nyetir kemari, Pak. Bawa tas ini ambil barang. Nah, kalau Pak Emil sih cuek. Main gue. Kayak takut kering gitu kan? Iya, tadi lagi pengen aja. Oh, iya, Bu Yuri sih cantik lagi sebel. Cantik kamu tuh cantik terus. Oh. Sa Gabriela. I know you want to kiss me. Geli. Biasa. Gini. Saya nggak tahu majalah itu majalah apa. Sorry, Pak. Kita lewat mana sih? Saya dong. Dadah. Dadah semua. Dadah. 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 Dadah.